quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma faqihna fid din waftah alaina futuhan arifin waj'al a'malana khalisatan liwajhikal karim. Rabbana zidna ilman nafi'ah warzuqna fahman sahihan mustaqima ya rabbana ya rabbal alamin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Kata musannif rahimahullah, wa syartuhu, deh, wa syartuhu, wa isti'na' lil bayan, wa syartuhu, dan bermula segala syarat baginyo. Syartu bimakna syurut, sebab ising mufrad bila idhafat dia umum ya. Al-mufradun mudhafu ya umum. Maka syartu walaupun ibarat dengan rupa ising mufrad, tapi makna syurut juga umum. Dalilnya di Qobar pun ramai, bukan syarat tu, bukan satu tu, banyak. Wa syartuhu, dan bermula segala syaratnya. Syarat bagi sah dalam takdir lagi, syartuhu ayit tayammumi ay syartu sihatihi. Cakap pair tu jadi hazah mudhaf lah. Wa syartuhu yani syartu sihatihi. Nampak takdir lagu tu, dan bermula segala syarat-syarat bagi sahnya. Apanya ayat tayammumi, tafsir domain tu, tafsir domain mudhaf ilaih tu, arti syarat-syarat bagi sah tayammum. Tayammum tu kalau kita sapa masa kita dengan jedah tu dah fardu dia berapa, sabak-sabak dia. Lepas tu nak we boleh sah tayammum kena ada syarat dia pula. Tu bermula segala syarat bagi sah tayammum ada berapa kau? Dia tak ada ayat situ. Dia pakai khobah. Dukhulul waqti wat talabu inihtaja ilaihi. Dua situ. Lepas tu at-tariq ni belaka tu. Yang kedua. Lepas tu wat turabu tahuru. Tiga. Yang keempat ada lagi. Ada lagi dalam mata sitin sebut apa? Tiga ya. Tiga ya. Pada syarat yang ada lagi ya, terkandung dalam kecek payada tu. Bermula syarat bagi sah tayammum ada sebut tiga. Musanya sebut tiga. Mana khobar dia? Dukhulul waqti. Khobar masuk oleh waktu. Ialah masuk oleh waktu. Masuk oleh waktu. Tayammum tu kena kerja selepas daripada masuk waktu dulu. Bila masuk waktu barulah sah tayammum. Dukhulul waqti seolah kata ay kaunu tayammumi waqi'an ba'da dukhulil waqti. Ha, takdir lagu tu sini. Kaunu tayammumi, keadaan tayammum itu waqi'an, berlaku ia ba'da dukhulil waqti, setelah masuk oleh waktu, kemudian daripada masuk waktu. Kerana nanti masuk waktu dulu, kalau kita pergi tayammum belum, tak sah tu tayammum kita. Kena masuk waktu dulu, barulah sah tayammum kita. Tu masuk oleh waktu. Lepas tu masuk tu yakinan. Yakinan. Atas jalan yakin. Yakinan ala sabilil yakini. Atas jalan yakin. Masuk atas jalan yakin. Yakin kata masuk. Kita baca yakinan ay ala sabilil yakini. Nasak atas jalan hazah huruf khafat. Yakinan ala sabili al yakin. Di atas cara atas jalan yakin. Kena masuk. Lepas tu ala tak luk mana. Han tak apa. Han keadaan dukhulul waqti tu yakinan. Yang ni makluman. Makluman. Bil yakini tak apa.
diketahui akan dia dengan yakin. Masuk waktu kena tahu masuk dengan yakin. Yakinan ai bil yakini macam apa? Jadi makluman bin yakini. Diketahui dengan jalan yakin. Kena yakin kata masuk. Yakin kata masuk. Ha, berarti kena tahu juga tu. Tahu kata masuk tu kena cek pula situ. Cek waktu. Masuk dah pergi waktu eh. Ha, tu masuk dah. Ha, barulah. Barulah. Sah tayammum. Kena tahu. Sebab tu lah setengah kitab yang kata al-ilmu bidukhulil waqti. Kena tahu masuk. Ha, tu hak tu dah. Ha, dah. Tahu masuk waktu. Yakinan. Jadi makluman bin yakin. Tahu dengan jalan yakin. Lepas tu dalai kata kena qauluhu yaqinan an muradu bihi, bermula murad dengan yakin tu ma yashmaluz zanna, ialah al ilmu alladhi yashmaluz zanna, tahu yang melengkapi ia akan zon katik, bukan yakin dengan makna bulat-bulat 100 mata. Zai pun masuk, kalau itu sini kena takdir dua, yaqinan ai au zannan katik. Ha, tu takdir zannan mari di atas tu seni. Kalau kita tak baca syarah di bawah pun, masa kita ngajar sikit lagi ni, yakinan ai au zannan, yakinan dengan dan juga zon atau zon getina. Jadi tahu masuk waktu ni dua, satunya tahu masuk waktu dengan yakin. Kita tengok matahari sendiri ya. Oh, zuhur masuk dah. Kita cek waktu. Ataupun nampak fajar, oh subuh dah. Tu. Ataupun kita ijtihad, ataupun kita zon masuk waktu dengan rupa ijtihad ni masuk dah, wasa berat ni masuk dah ni. Tu. Kita zon, kita ijtihad. Lagu mana? Biasanya lepas maghrib nak sampai isya kita baca Quran. Kita ijtihad dengan baca Quran. Kita baca Quran boleh satu juz masalan. Biasa bagi kita lepas maghrib sampai isya orang baik. Sejuk sampai sejuk orang baik. Hari yang kedua pun lagu itulah. Maka pada hari itu kita pun baca Quran, baca sampai sejuk. Berat lik masuk dah. Kerana kita duk biasa lagu ni. Itu bagi ijtihad kita dengan cara baca Quran. Maka tak apa juga dengan cara zon pun. Maka kita tayammum. Tayammum kerana kita zon masuk waktu panggil dia. Zon masuk waktu panggil yakinan atau zonan. Takde lagu tu. So situ mesti kena tahu kata masuk waktu. So situ. Lepas tu ia kata li fa'li solati, waktu tu waktu gapo? Tayammum tu banyak macam. Wa tayammum untuk semaya, tayammum untuk tawah, tayammum untuk nak gapo? Tayammum untuk nak semaya sunat, tayammum untuk macam-macam tayammum. Tak ada. Maka sini kata li fa'li solah. Han keadaan waktu tu. Tu lam tu tak lalu masuk han pada waktu tu pula. Masuk waktu dengan jalan yakin. Waktu apa? Waktu tu han keadaan waktu tu adalah ia kainan li fa'li solati. Waktu bagi kerja akan sembahyang. Waktu bagi buat akan sembahyang. Bagi kerja akan sembahyang. Waktu bagi kerja semaya. Tu. Waktu untuk kerja semaya. Kecek lagi tu dah. Kalau kecek jadi mudah lagi. Li fa'li solati lis-solati allati yuridu fa'laha. Ha, buat itu. Li fa'li solati ay lis-solati allati yuridu fa'laha bitayammumi. Allati yuridu, allati yuridu fa'laha bitayammumi. Masuk waktu. Waktu lis-salati, waktu bagi sembahyang. Kena masuk waktu semaya tu. Semaya mana? Allati yuridu fa'laha. Waktu semaya yang kehendak ia seorang. Kehendak akan kerjanya, kerja as-salah tu. Waktu semaya yang nak buat. Gitu. Masuk waktu bagi semaya. Semaya yang nak buat tu.
Lepas tu semayah yang nak buat macam-macam semayah. Yuridu fa'laha fa'la bitayammumi. Waktu bagi semayah yang dia nak buat, buat dengan tayammum itu. Ha tu. Semayah hok nak buat tayammum tu. Misal, dia nak semayah jamak. Jamak takdim. Ha, dia nak jamak takdim. Tayammum takdim. Maka dia nak semayah zuhur dululah. Lepas semayah zuhur siap, lepas semayah zuhur siap, dia nak tayammum pula untuk semayah sah. Tayammum bila? Tekan nak semayah sah tu. Faham tak? Tayammum ketika nak semayah sah tu. Walaupun kita kira waktu tu waktu apa? Tak boleh waktu zuhur lagi. Dalam waktu zuhur lagi. Tapi masuk dah katanya, masuk dah waktu untuk semayah sah, kerana dia niat jamak takdim. Haa tu, nampak tu dah. Jadi dia kerja apa? Dia niat niat orang panggil apa? Masuk waktu semayah, semayah yang dia nak buat. Dia nak buat semayah apa? Beh. Berarti kalaulah masuk zuhur, lepas tu dia tak semayah zuhur lagi, jangan jamak takdim dah. So kedak dia nak niat buat tayammum untuk semayah sah, tak leh lagi kerana tak masuk waktu dia lagi. Ha tu. Bahaya tak tu? Bahaya tak bahaya? Bahaya kedak aku. Hak tu dia masalah jamak lah tiga kedak tu. Ha tu. Nak semayah dia mau kata malam ni gerhana bulan ni. Kita pun Allah kawan ni uzur. Tu. Ya semayah tak leh. Tayammum belah-belah. Pukul apa gerhana? Pukul 8 malam. Kita nak tayammum pukul 7 sah tak? Tak sah. Tayammum ganti. Tayammum tangguh. Tayammum dulu. Nanti. Nanti masuk. Tak leh. Kena we masuk waktu untuk semayah gerhana dulu. Barulah sah tayammum. Tak support air semayah. Air semayah ambil cedek tak apa. Air semayah ambil nanti tak apa. Tapi tayammum ni tak leh. Kena nanti we masuk waktu dulu. We yakin kata masuk waktu tak apa. Itu. Nak semayah banyak. Tayammum semayah mayat. Kita ni tak boleh, tak boleh ambil air semayah. Tayammum. Mayat duduk mana? Tak ada mani lagi. Tayammum belah-belah. Tak boleh, kena pergi mani dulu. Sebab waktu nak semayah mayat, selepas pada mani. Mani mayat tu dulu. Kita tayammum ganti lah. Kita yang tayammum taruh. Tayammum dulu. Tak boleh, kena masuk waktu dulu. Waktu bagi semayah yang dia nak kerja. Lifat lissalah. Itu nisbah kepada semayah. Wa nahwiha. Atau pada as-salati. Itu. Dan umpamanya. Umpama as-salah. Itu. Nampak? Umpamanya. Umpama as-salah. Umpama sembahyang. Umpama waktu sembahyang. Ni sebuah kepada orang nak. Nak tawah masalah. Dalek ada. Dalek ada siap. Wanah wiha ya kata. Dan umpamanya umpama semaya. Ay nahwi waktu salah. Takdir mudah. Tak ada masalah lah. Dan umpama waktunya waktu sembahyang. Tu. Nampak? Umpama waktu semaya. Kalau kita tak semaya, kita nak buat muka lain, buat benda lain dengan tayammum. Niat untuk nanti masuk waktu tu. Tengok dalam kata. Kawakti tawafi. Misalnya seperti waktu bagi tawaf. Kita tak tawaf lagi. Pada tayammum dulu di rumah. Boleh ke tak? Tak boleh. Misalnya kita buat umrah. Buat umrah. Kita umrah ni je. Ya, teka niat tak apa, tak ada air semayah pun. Kita niat, kita duduk di Tanaim ke masalah. Kita pergi di Tanaim, kita pakai air res ya, niat umrah. Nawaitun umrah, nawaitun umrata wa ahramtu biha. Niat siap. Niat siap. Lepas tu sunat semayah, sunat kita semayah, sunat umrah. Tayammum pula.
tayammum untuk untuk semai sunat umrah. Masa tu tak lihat apa-apa lagi, kena tayammum lah. Tayammum untuk semai sunat umrah. Kalau tak niat umrah lagi, tak ada sunat tayammum lagi untuk nak semai umrah tu, tak masuk waktu dia. Maka sunat kita tayammum untuk semai sunat umrah. Lepas semai sunat, naik kereta lah. Siap lah. Labbaik Allah. Tu. Fung, ni gambar kalau orang habis segi umrah. Adab. Adab kepada Baitullah. Nak tawaf, kena tayammum. Untuk tawaf. Bagi orang tak ada itu. Sebab tawaf ni wajib, berarti wajib umrah. Maksudnya rukun umrah. Kena tayammum. Syarat nak sah tawaf kena tayammum. Nak tayammum untuk tawaf. Maka kita tayammum dulu, tak ada, nak tawaf lagi, tak ada masuk waktu wajib lagi. Tu. Maka tak, tak, maka tak sah tayammum kita kalau tak masuk waktu tawaf ya lagi. Apa tu dah? Ni tayammum belah-belah ya kata. Tu. Maka waktu tawafnya selepas badal niat umrah. Niat ihram. Siapa waktu tawaf dia boleh tayammum dah, tayammum untuk tawaf. Fuh, tak apa tawaf siap apa. Tawaf siap, lepas tu se'en dah halut, sudah. Tu bagi mereka umrah ni start aja. Start sangat. Tu. Kenati waktu tawaf dulu. Waktu tawaf. Tak ada pakai ihram lagi. Nak tayammum untuk tawaf dah. Tak sah. Kena masuk waktu dia dulu. Wa khutbatin jumu'ati atau pada at-tawaf. Dan waktu bagi berkhutbah pada sembahyang Jumaat. Khutbah pada sembahyang Jumaat, bagi sembahyang Jumaat. Khutbah. Khutbah ni wajib suku. Jadi syarat nak sah khutbah dia gini. Syarat nak sah Jumaat, ya kena khutbah dulu. Belum pada sembahyang. Khutbah tu syarat bagi nak sah sembahyang Jumaat. Dan syarat nak sah khutbah, kena ada wuduk salah satunya. Kena ada air sembahyang. Maka kita ni tak ada khutbah lagi. Nak tayammum untuk khutbah. Tak sah tayammum. Maka sebelum kita nak khutbah, kena tayammum dulu. Tayammum untuk khutbah. Bila tayammum untuk khutbah, lepas khutbah, turun mari nak semayah, kena tayammum pula untuk sebayang. Kadang wajib suku-suku asing-asing tu, suku-suku. Wajib suku-suku tu. Dua kali, tayammum. Tayammum untuk khutbah, tayammum untuk sembahyang. Tu. Wajib suku-suku, hak tu maksudnya nahwis salah. Khutbah tu bukan semayah, tapi umpama sembahyang. Khutbah Jumaat. Nampak tak dah? Tu. Kacau khutbah. Lepas tu masuk waktu khutbah tu bila? Masuk waktu maya. Waya dekhulu waktu ha. Kata ya, ya. Dan masuklah oleh waktunya, waktu bagi khutbatin Jumaat. Masuk waktu berkhutbah. Bizawali, masuk dengan gelincit matahari. Masuk waktu zuhur. Bila masuk waktu zuhur, boleh sembahyang Jumaat dah. Dah. Bila masuk waktu Jumaat, bolehlah khutbah. Tu. Nampak? Walau tayammama lin jumu'ati qabla al-khutbati jaza. Tu. Dan jikalau tayammum ia seorang. Tayammum lin jumu'ah. Li solatin jumu'ah. Dia tayammum untuk nak sembahyang Jumaat. Masuk orang beda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sembahyang Jumaat. Boleh sembahyang lah. Maka duduk di rumah. Dia cedek pasir juga. Dia cedek tanah. Tanah debu buat pergi. Tu. Dia tu khatib. Tu khatib. Maka di rumah ni dia tayammum dulu. Tayammum untuk sembahyang Jumaat. Siap dah dia. Sah tak? Jaza. Tapi tayammum tu qablal khutbati. Tayammum sebelum daripada khutbah. Dia tayammum belum payah khutbah lagi. Sah ke tak? Jaza. Nasai harus ia tayammum. Tayammumuhu. Tayammumuhu lahat. Tayammumnya untuk Jumaat, semayah Jumaat tu sah. Tapi pia nak naik khutbah kena tayammum semula lah. Hak tu suku. Faham tak? Tayammum
untuk khutbah kena tayamum semula. Lepas tu lepas pada khutbah dah, turun semayal lalu. Tak kena tayamum dah. Kerana dia tayamum dah. Faham tak? Dia tayamum dah dulu. Nak buat lagi. Kalau dia tak tayamum lagi, nak naik khutbah tayamum, lepas tu nak semayal tayamum pula. Padahal dia tayamum dah untuk nak semayal, tapi tak semayal lagi, tayamum dulu untuk semayal. Lepas tu nak naik khutbah, tayamum khutbah. Lepas khutbah, turun ni semayal lalu. Sebab tayamum dah haruh masalah. Kadang masuk waktu dah. Masuk waktu semayal dah. Tu. Kalau dia tayamum, orang bayar zuhur, orang bayar masuk Jumaat, dia tayamum untuk khutbah. Tu khatib, tu khatib. Dia tayamum untuk khutbah. Sah tak? Sah ni maklum. Lepas tu setelah lagi lepas pada khutbah siap untuk nak semayal. Jadi tu email pula. Dia kena tayamum pula untuk nak semayal. Tu. Sebab apa jazah? Lianna waqtaha, kerana bahawasanya waktunya waktu bagi al-jumu'ah tu dakhala. Telah masuk iyo al-waktu, waktu ha tu masuk bizawan, telah masuk dengan sebab gelincir matahari zawali syamsi. Bila masuk waktu zuhur, masuklah waktu Jumaat. Haruhlah. Haruh. Lepas tu semayal tu lepas pada khutbah lagi tak ada masalah tu. Wataqaddumun khutbati, dan bermula terdahulu oleh khutbah ai alal jumuah alas solah, terdahulu oleh baca khutbah di atas semayal itu innama huwa syartun li sihati fa'liha saja. Hanyasanya ia taqaddum, terdahulu khutbah itu ialah syarat bagi sah buatnya, buat akan al-jumu'ah. Nak sah buat jumaah, syaratnya kena dulu khutbah. Cukulah hak tu. Nampak? Habis ingtaha bujairimi. Bujairimi. Habis itu. Kesimpulannya kena nanti besok waktu dulu bagi itu-itu ibadat. Ibadat masing-masing hok berhajat kepada tayamum, kena nanti masuk waktu bagi ibadat tu dulu barulah sah tayamum. Kalau belum masuk waktu lagi, tidak sah tayamum lagi. Tayamum saja. Saja. Tu. Tak mai pasir, mai tanah tak apa, mai-mai gelah. Tu. Tapi nak wisah tak sah lagi. Nak mai tanah belah-belah ha lah. Tu. Tek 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 tek. Buat bos pembedak. Tak apa. Tu. Tayamum 1000 kali pun kalau tak masuk waktu lagi saja 1000 kali tu. Tak sah. Cara dia kena masuk waktu dulu. Tu. Dale-dale sakninge sikit lagi qauluhu li fi'li solati tu. Kalau nak tahu, nak tahu dah. Kalau nak tahu kita nak baca, kalau tak sah kita lah lagi dah. Tu. Nak tahu tak tu? Bawah. Li fi'li solati. Nak acara eh? Dia ingat acara ni? Baca. Dia kata beli dah kita. Rugi. Kalau beli kita tapi pergi baca atas saja, baik beli sitin. Baik jauh sitin ya. Tak kena beli matahari. Oh, berat. Ni kita nak baca hadalah. Tengok. Qauluhu li fi'li solah. Semaya, kerja semaya. Ai fardhan au naflan. Yani sawa'un kanat as-salatu fardhan au naflan. Fardhan ni khabar bagi kana serta isim yang mahzuf. Ni takmim ni, nak takmim pada as-salah. Fardhan yani sawa'un kanat as-salatu fardhan. Sama ada sembahyang itu, sama saja. Adalah sembahyang itu fardhon ke sembahyang fardu ke au naflan atau sembahyang sunat, fardu ke sembahyang sunat ke, sama aja. Makna kena nanti masuk waktu dia barulah kita boleh tayamum. Tu sembahyang fardu ke sembahyang sunat ke tak cara fasyamila, maka melengkapilah iyo. Tu iyo waktu solat ni melengkapilah waktu semayan ni ataupun qauluhu li fa'lis qauluhu dukhulul waqti.
Tu tak apa. Fasyamila maka melengkapilah ia ia qauluhu dukhulul waqti ni, melengkapilah akan waqtal jawazi. Melengkapi akan waktu harus, waktu boleh, waktu boleh kerja semaya. Waqtal jawazi, jawazi fa'lis solah. Ada waktu harus kerja semaya. Seperti kita kata gerhana bulan. Dan mau istihar kata malam ni akan berlaku gerhana bulan sejak daripada pukul 9 malam sampai 10. Sejak ia akan diangkat batu, lepas 10 tu ya habislah lah. Habislah ya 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 not to be lah. Ya habislah. Dia tak makan dah, dia lepas dah. Waktu makannya, gerhananya 9 sampai 10. Maka bila masuk waktu 9, pukul 9, orang panggil masuklah waktu haruh kita semaya. Tapi tak saya semaya lagi, aku tak ada nak maya 9 setengah. Tak ada apa. Bila pukul 9, boleh waktu, kau boleh semaya dah. Boleh tayammum dah. Kerana sudah masuk waktu boleh semaya lah. Walau tak nak semaya lagi, nak semaya pukul 9 setengah lagi. Masuk waktu, abangnya waktu harus, waktu harus. Tu. Nampak? Tu. Nak tahiyatun masjid. Tu tahiyatun masjid. Waktu tahiyatun masjid, selepas masuk masjid. Kita tayammum di luar. Aku tayammum untuk nak masuk tahiyatun masjid. Sah tak tayammum? Tak sah. Ya kena tayammum selepas pada kita masuk dah. Walau tak semaya lagi. Masuk duduk mutar musing-musing lah. Dah lu 45 minit maya tadi. Tak duduk lagi jalan tengok situ sini tak maya lagi. Tapi masuk pak tayammum selalu sah dah. Kerana ia masuk waktu boleh kerja dah. Waktu jawat, jawazi fa'liha. Wa waqtal uzri. Dan waktu uzur. Melengkapi akan waktu uzur. Waktu uzur, waktu uzuran, keuzuran. Tu. Waktu uzur ni bagi siapa? Han kada waqtal uzri tu liman yajma'u. Bagi mereka yang buat jamak iyo. Iyo man. Buat jamak. Ay as-salata. Jamak akan semaya. Bagi mereka yang nak jamak semaya, jamak ke apa? Jam'a taqdimin. Akan sebagai jamak takdim. Jamak takdim. Apa makna? Dia musafir masalah. Bila masuk waktu zuhur, dia nak semaya asar dalam waktu zuhur. Maka tu panggil jamak tak, jamak takdim. Tu. Tu waktu uzur dia. Waktu uzur. Waktu yang syarat wi keuzuran kepada dia. Nampak tu dah? Jadi tak masuk asal lagi tapi dia boleh semaya asal dah. Kenapa? Syarat wi keuzuran dia yang musafir. Maksud orang panggil waktu uzri bagi mereka yang buat jamak ni, masalah orang buat jamak, jamak takdim. Maka cara dia tafrad. Pada kata lima yajma'u tu, majma'u. Fayatayammamu. Maka bertayammum ia, ia man yajma'u. Tayammum lah ia, ia mereka yang nak buat jamak tak ni. Tayammum lil asri. Tayammum untuk sembahyang asar. Tayammum bila? Waktu zuhri. Tayammum pada waktu zuhur. Waktu zuhur. Waktu tu waktu zuhur lagi, asar tak masuk lagi. Tapi dia tayammum untuk sembahyang asar dah. Bila dia tayammum untuk asar? Iza arada jam at-taqdimi. Iza kait pada ya tayammum. Dia tayammum untuk asah apabila kehendak ia. Ia mandu. Apabila dia kehendak jam at-taqdimi, kehendak akan buat jamak takdim. Dia kehendak nak buat jamak takdim, nak semaya. Ya gini ya. Ya niat nak jamak takdim ni gini. Bila masuk zuhur, dia nak jamak. Semata-mata niat tak boleh lagi kerana niat dalam semaya kan syarat dia. Syarat jamak takdim eh. Niat dalam semaya pada semaya pertama tu.
Kita takbir sembahyang tu Allahu Akbar. Dalam zuhur tu kita niat aku nak buat jamak takdim. Maknanya nak sembahyang asar dari waktu zuhur. Ah tu. Nampak? Lepas pada wisale sembahyang zuhur siap, dua rakaat qasar dah saya. Qasar siap sembahyang. Lepas tu tayammum lah untuk sembahyang asar. Waktu ni kalau kira waktu-waktu zuhur. Waktu zuhur, tapi boleh dah tayammum untuk asar. Kerana hasil waktu dah, waktu untuk sembahyang asar tu ada dah, boleh dah. Waktu uzur orang panggil, waktu uzur bagi dia. Boleh. Ha tu. Walil isya'i waqtal maghribi atau pada lil asri. Dan tayammum ia seorang lil isya' untuk sembahyang isya. Bila tayammum untuk isya tu waqtal maghribi, pada waktu maghrib. Lepas pada sembahyang maghrib siap, tayammumlah untuk sembahyang isya pula. Nah, ha, padahal waktu tu waktu ngorek lagi. Tayammum untuk sembahyang isya. Kazalika. Apa kazalik ai iza arada jam'at taqdim. Ai iza arada jam'at taqdimi. Apabila dia hendak buat jamak takdim, dia boleh. Ha, ni tengoklah. Nanti keuzuran dalam perjalanan kita musafir, kita sakit ni. Tangan kita nak sepuh apa tak boleh apa semua ni. Ha, tu. Tak ada air, lupa air ataupun demam, uzur, ha, tu masalah. Maka kita nak semayah dah ni. Nak semayah. tu. Apa? Tu maka kena ingat hal ni. Kena ingat nanti masuk waktu dulu. Kalau jamak tak apa, jamak. Falau lam yusalli, maka jikalau tidak sembahyang iyo. Ia man tak ni? Dia tayammum untuk asar. Leh. Gini kan, ya sembahyang zuhur siap. Lepas pada tu dia tayammum untuk sembahyang asar lah. Nak jamak ni. Tapi bila tayammum siap tak sembahyang semayah lagi. Dia kecek buat kalau. Padahal syarat nak sah. Dia jamak takdim ni dia kena. Dia kena gabar. Dia kena mualat. Deh. Dia kena mualat. Dia antara zuhur dengan asar tu kena lalu. Tu. Dia tak semayah. Dia tak semayah lagi. Hatta dakhala waktul asri. Dia tak sembahyang sehingga masuklah oleh waktu asar. Awil isya'i. Ataupun asri. Ataupun waktu isya. Ha, ni sebuah kepada jamak takdim hak asar. Tuwek tayammum untuk asar dah. Tapi tak sembahyang asar lagi nanti. Siapa habis waktu? Masuk waktu asar. Apa? Dah. Dia tayammum dalam waktu zuhur untuk sembahyang asar jamak takdim tu. Tapi dia tak sembahyang lagi sehingga masuk oleh waktu asar. Masuk oleh waktu asar. Dakhala waktu asri. Ni fardu takdim ya. Awil isya ataupun waktu isya nisbah kepada maghrib. Ya tayammum untuk sembahyang isya tapi tak sembahyang isya lagi sehingga masuk isya. Batala tayammumuhu. Nastaya batala uli tayammum baginya bagi man tak ni? Bagi seorang tu. Tayammum dia batal. Maka nak sembahyang isya atau sembahyang asar tu kena tayammum baru. Gitu. Kalau tayammum semula. Tu. Tayammum semula pula. Batala tayammumuhu laha. Tayammum baginya, tayammum untuknya untuk solatin asri awil isyak. Tu. Batal oleh tayammum baginya, tayammum untuknya untuk solatin asri tu batal. Kena tayammum semula untuk maya asar oleh waktu dia atau isyak oleh waktu dia. Habis. Wa syamila awqata ar-rawatibi, dan melengkapi ia pula dukhulul waqti ni. Tu. Masuk pula melengkapi pula qauluhu dukhulul waqti ni. Melengkapi awqatar rawatibi, melengkapi akan segala waktu-waktu sembahyang rawatib. Waktu sembahyang rawatib. Tu. Nampak? Ah tu.
Nak semaya zuhur, ada rawatib zuhur. Tak masuk zuhur lagi, tayammum cedek untuk semaya rawatib zuhur lagi. Tak sah. Kena nanti masuk waktu dulu. Waktu rawatib dia. Lepas tu, tayammum dia siap. Ya tayammum, ya semaya. Ataupun dia kata, eh tayammum bleh-bleh. Tu. Tayammum nanti cedek untuk semaya sunat ba'diyah. Zuhur. Dua kali dia kata. Ni. Ya tayammum. Tayammum. Tayammum dulu. Tayammum. Ya nak kira sebab khutubah ni kan. Khutubah ni tayammum boleh-boleh. Tayammum cedek untuk semaya ba'diyah. Mayat lepas zuhur. Tapi tak mayat zuhur lagi. Lepas tu tayammum dia untuk semaya zuhur. Faham tak? Gede. Tapi masalah. Masalah kalau dia tayammum untuk untuk fardu tu, dia boleh kerja hak sunat. Ni kalau dia pergi tentu. Tentu ibadat. Tentu ibadat semaya masing-masing tu. Atau pergi berlaku hadah ke. Tu masalah. Maka kena tunggu yang masuk waktu ya dululah. Ini kira ni. Tu. Awqata rawatib. Wasairan muakkatati. Atau pada awqata. Awqata tu mapu tu. Nasak dengan patah tu kan. Jamuk taksir tu. Kaya Muhammad Salim tak. Jamuk pada waktun. Dan melengkapi pula akan sa'iran mu'akkatat, akan sekalian, akan yang tinggal lagi daripada as-salawati al-mu'akkatati, yang tinggal lagi daripada segala sembahyang yang punya waktu. Al-mu'akkatat, yang diberwaktu akan dia, yang ini yang punya waktu. Semaya yang ada punya waktu. Ialah berlaku kerana nanti bisa masuk waktu dia. Kasolatil aidi, kasolatin idi, seperti sembahyang pada hari raya. Sembahyang pada hari raya. Hari raya fitrah, hari raya adha. Semaya hari raya. Tu. Masuk semaya hari raya bila? Nak boleh sun solat, nak boleh sunat semaya hari raya tu bila? Mulai masuk waktu semaya hari raya tu bila? Malam takbir tu. Malam tu. Malam tu boleh lagi? Tak boleh lagi. Masuk waktu je bila? Subuh. Subuh. Subuh hari tu. Hari raya boleh semayat lah lepas subuh. Lepas pada waktu kan rahaga persiap semayat. Tu kita semayat boleh dah. Tok Imeh, no. Apa dia? Tok Imeh istihar nak semayat pukul 8. Kita tak ada nak pergi kot lain. Tengok. Ya, orang panggil takde kita lalu. Maka kita nak semaya dulu. Semaya seorang diri dia. Semaya sunat hari raya. Seorang diri. Lepas tu dia nak pergi naik bukit. Naik bukit lah. Kutik kerak. Takde nak semaya hari raya. Semaya dulu. Boleh tak? Boleh. Boleh. Tapi masuk waktu dia bila? Tak apa lah tu. Dia tayammum. Gok lagi tu. Kutik kerak. Tu. Maka masuk waktu hari raya, masuk boleh dah tayammum untuk semaya hari raya. Masuk waktu je dulu. Walid tisqa'i, tu. Atau pada aidi. Dan sembahyang itisqa' minta hujan. Semaya minta hujan. Wal kusufi. Kusufi, kusub dan khusub. Mulanya kusub dengan makna khusufaini. Kusufaini. Dan sembahyang gerhana matahari dan bulan. Sembahyang gerhana atau pada ini itulah dia. Sembahyang gerhana. Hal ini masuklah sembahyang yang punya waktu belaka. Wa yadkhulu waqtu salatil istisqa'i. Ha ni. Istiqna semula. Dan masuk oleh waktu bagi sembahyang minta hujan. Nak minta hujan, waktu semaya dia masuk bila? Masuk waktu minta hujan, semaya minta hujan ni mulai daripada waktu mana?
yadkhulu bijtima'i mu'zamin nasi laha. Bawa takluk pada yadkhulu. Masuk oleh waktu sembahyang minta hujan dengan sebab berhimpun. Sebab berhimpun oleh kebanyakan manusia. Mu'zam. Kebanyakan daripada manusia, orang mula ramai dah. Oh tu. Tu ime istihar kata esok pukul 8 kita nak sembahyang berjemaah, nak minta hujan kemarau 2 3 bulan dah ni. Kita nak minta hujan. Tubik ramai-ramai, ha, wajib tu. Wajib tu makmum kena tubik tu. Bila perintah daripada imam. Tu bila perintah daripada imam wajib kena tubik. Tubik kerana wajib, wajib kena perintah untuk imam. Asal benda sunat ya. Tapi bila masuk dalam perintah imam wajib kena taat, kena kerja. Gi tubik. Tu. Maka setengah orang daripada tu demo tak boleh berwuduk, kena tayamum. Hak berwuduk wuduk di rumah lagi, hak tayamum tu kena tunggu berhimpun oleh kebanyakan daripada manusia ijtima' laha, berhimpun untuknya untuk salatul istisqa, berhimpun tengah padai tu untuk nak kerja sembahyang. Barulah kawan ni barulah waktu baik tanah hari tu. Berhimpun dulu, nak tayamum di rumah tak leh bagi mereka nak tayamum tu. Tu kan tak hau tu dia mau berhimpun, tak asal waktu lagi, tapi kaitlah. Yadkhulu tu kait, yadkhulu bijtima'i tu kait, kait pada yadkhulu bijtima'i, masuk waktu dengan sebab berhimpun manusia tu. In arada fa'laha jama'atan, jika kehendak ia, ia seorang akan kerjanya kerja solatul istisqa. Kalau dia nak kerja sembahyang minta hujan, so, jama'atan, jadi fil jama'ati, pada jemaah. Kalau dia kerja, nak kerja sembahyang dalam keadaan jemaah, faham tak? Kalau dia nak sembahyang berjemaah, masuk waktunya apabila berhimpun oleh manusia, mu'zamin nas, kebanyakan manusia berhimpun. Tengoklah. Wa illa, dan jika tidak, jika tidak, jika tidak kandak kerjanya dengan cara jemaah, wa illa, yani wa illam yurid fa'laha jama'atan. Ada. Dan jika tidak, yani wa illam yurid fa'laha jama'atan, jika tidak kandak ia akan kerja sembahyang minta hujan dengan rupa jemaah, lagu mana illa cuba taswi'an ai ai bi an arada fa'laha munfaridan. Taswi' tengok bi an arada fa'laha munfaridan, dengan bahawa kehendaklah ia seorang akan kerjanya kerja sembahyang istisqa, han keadaan ia tu munfaridan, seorang diri nak kerja sembahyang seorang. Ya sunat juga ya, tak nanti kena jemaah. Faham dah? Tak nanti kena jemaah. Ada. Tapi kalau untuk imam istihar nak wudhu wajib tu baik. Itu baik. Tapi untuk imam tak istihar tak wajib, ya pakak pok ya. Hei kita napok-napok marah banyak hari ni. Untuk imam duk mana? Untuk imam keluar. Untuk imam pergi keluar. Tak ada klik-klik. Oh, bunyi tu duk India tu. Pak boleh. Pak bila kita pakak pok kita tubik sembahyang Jumaah minta hujan. Tubik tak ada apa, tak ada wajib atau sunat pakak tubik ramai-ramai. Tapi bila kena buat jemaah, kena tayamum apabila, apabila berhimpun oleh kebanyakan manusia. Tapi kalau kita nak buat seorang kita, buat rumahnya, eh nampak hujan, tak turun 2, 3, 4 bulan dah, nak semayah itiskak seorang, boleh tak boleh? Ya tak nanti kena ramah, seorang pun dia sunat, dia boleh semayah. Tu bila nak minta hujan. Lepas tu waktu ya kira bila pula kalau nak sembahyang di rumah seorang dia. Wa illa, dan jika tidak, yang ini dengan bawa kehendak ia kerja sembahyang tu seorang diri, fa bi iradati fa'liha. Jawab tu illa tu. Fa bi, yang ini fa yadkhulu waqtuha bi iradati fa'liha. Maka masuk oleh waktunya, waktu solatul istisqa, masuk dengan sebab kehendak kerjanya
Kanda akan kerjanya kerja solat. Bila dia nak bila, teka tu lalu. Dia nak bila, teka tu tayamu. Ah tu. Eh. Puasa nak semayang minta hujan sikit ah. Ha? Ah tayamu. Teka nak tu. Ha kalau dia nak semayang seorang, okay. Kalau jemaah, kalau nak kalau dia nak semayang dengan cara berjemaah, kena tunggu you orang beripung dulu barulah masuk waktu dia. Ha. Eh minta hujan sikit ha nampak dok turun dah tu. Ha tu. Ai hok tu tak tak sunat muka hujan dok turun dah. Ha, sunat minta hujan setelah timo kemarau tak ada hujan. Ha tu. Ha. Patu kalau hujan dok turun nak pergi sembahyang minta hujan pula tak sunat. Tak masuk waktu dulu lagi. Tak ada sunat mula lagi. Tak ada hasil sunat istisqa dimula lagi kerana ia hujan tu bungung. Eh. Ah tu. Habis itu wal kusufu. Ah geti dak tu. Wal kusufu wal kusufi. Ha molek baca kusufi. Atop kepada al-istisqa'i. Wa yadkhulu waktu solatil kusufi. Gitu. Dan masuk oleh waktu semaya gerhana. Masuk waktu semaya gerhana bulan ke matahari ke? Masuk tu bi tak lup pada yadkhulu iktiba atop. Masuk oleh waktu semaya kusuf bi mujarrad taghayyuri. Masuk dengan semata-mata berubah. Berubah cahaya matahari atau bulan. Taghayyuru taghayyuru syamsi awil qamar. Ubah dah. Kalau kita cek tengok, kurang dah matahari. Ya makan dah. Lah ni ya kena cek. Ya ada tag dia, cek dia dah. Tapi ilmu falak ni ya kira siap dah. Ya betul-betul tu Helwi. Kepada ahli falak ni ya ya cek boleh. Ha berlaku gerhana pada bul, pada pukul 8 betul. Betul ngah 8 pak yang makan. Ha tu maka kita aktibat atas khabare. Khabare tu tak apa. Atau bagi kita cek sendiri. Kalau matahari kalau bulan nampak mudahlah. Nak tak buat ha tu ngena ni. Kira sikitlah. Ha tu mula berubah kelakuan dah. Ha, kalau bulan yang nampak dengan mata boleh. Kalau matahari yang kena suluh dengan cuming dah. Ya ada cuming dia dah. Ha, ataupun yang pakai film dulu. Maka film hok-hok itai tu. Ha, dia mau tengok. Nampak. Ataupun. Perabung-perabung sejeng mana dulu lah. Sejeng hok lubai-lubai-lubai tu kan. Biasa matahari suluh tu. Ya perabung tu. Lubai tu dia nampak pulak. Lubai tu bulat cahaya matahari hari. Tapi bila waktu gerhana lubai tak bulat, boleh dia rupa kira makan sikit. Sepang rupa bulat. Sebab nak bulat dia makan. Reno ni. Ah tu. Nasi. Jadi jadi satu kebaikan juga rumah orang perabung tinggi ni. Dia tengok ah. Reno ni. Yo makan golek ke makan tak habis kalau yo makan penuh pula teng tu waktu orang panggil apa wong wen dah. Oh hok tu tu siapa gelak ah. Yo gelak. Kau bak gelak. Gelak lah. Jo jalan mulai molek. Kum. Molek malai dah. Tak ya. Ah tu. Teko tu sarai panggil hayat-hayat pun masuk sarai tu. Itik pun masuk sarai. Dia nampak gelak. Jalan masuk star. Ha, tengok. Tebik belah lah. Ha, teka tu berlaku dah sekali negeri Sia dulu. Lama dah. Ha, tu. Masa tu kita ada budak lagi. Ha, tu. Tapi ia lalu kawasan je, kawasan. Kawasan Jangwat ke apa? Tak deh, Melson ke apa lalu turun ni. Kawasan hok je lalu tu hok nampak penuh.
Nampak penuh, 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 penuh. Itu kawasan lain daripada tu yang nampak tak makan tak habis. Maka kita duk buka teratak. Demo demo suluh, demo suluh di sana tu. Ha, buka teratak lelah tu, tubik tengok di luar lah. Masuk tengok teratak pula. Ketika tu, kalau gerhana matahari, jarang-jarang lah kalau lalu kat rumah, kawasan negeri Sia, penuh-penuh-penuh. Tidak. Ha, tu gerhana. Masuk dengan semata-mata berubah. Wa in arada fa'laha jama'atan. Sekalipun dan sekalipun kehendak ia royah pada yadkhulu dengan semata-mata berubah dan sekalipun kehendak ia seorang. Kehendak fa'laha akan kerjanya, kerja solatil kusub. Jama'atan dengan cara jamaah sekalipun. Kalau dia nak buat jemaah, misalnya kata, eh bakat si Tok Imin kata kita nak buat semayah ramai-ramai di masjid weh. Hafiz ada ni seorang Hafiz. Baca banyak sikit ah. Ha ya ambil Hafiz mari seorang. Hari ni kita nak semayah gerhana bulan di masjid dengan cara berjamaah. Tok Imin istihar. Ya mula makan tu pukul 8 tapi Tok Tok Imin kata kita mula 8:30 ha buat jemaah di masjid. Kita duduk rumah nampak yang makan dah. Walaupun dia nak semayah jemaah di masjid, tapi semata-mata makan berubah bulan tu boleh tayang mudah. Sekalipun dia nak semayah jemaah. Tak serupa dengan itisqa tak ni? Itisqa, kalau dia nak semayah jemaah, kena nanti orang berhimpun ramah dulu, barulah sah tayamum dia. Dah. Nampak? Nampak dah? Ha, masalah kusub, semata-mata berubah bulan tu pun boleh tayamum dah walaupun dia nak semayang jemaah. Pak kalau semayang sore sangat lagi. Kalau nak semayang sore aula lagi boleh selalu dah. Wan janazati atau pada itisqai dan masuk oleh waktu semayang jenazah. Ha tu. Masuk oleh waktu sembahyang jenazah. Masuk bitama min ghusl wajibi. Masuk dengan sebab sempurna oleh mandi yang wajib. Bila sempurna mandi yang wajib dah, boleh semayang jenazah dah. Walau tak kapal lagi. Ah tu. Dah boleh tayamum dah walau tak kapal lagi. Semayang tak boleh lagi. Eh kau dulu. Semaya kena berlaku lepas daripada mandi. Sebelum pada mandi tak sah. Dan makruh semaya belum pada kafe. Buku tak ukur lagi maya lelak. Sah dah. Tu. Benda hak wajib ni dia kena pak kara. Satunya mandi, kafan, semaya, tane. Pak kara ni wajib. Atas mayat, bila mayat mati tu, seorang mati wajib atas orang hidup kerana kerja. Mandi, kafan, semaya, tane. Tak sah semaya kalau tak mandi lagi. Tak mandi lagi, tak sah semaya lagi. Kalau semaya pun, kena semaya semula. Hare pula kalau kaca lagi maya belum pada nak mandi tu. Dah. Maka bila ia mandi siap, sah semaya lagi sah. Tapi sunat semaya lepas pada sempurna kafe malak. Buku dulu nanti dulu. Haa, nanti dulu. Haa, tu. Tapi kalau semaya dulu pun hari, hasil. Haa, maka kafe, semaya. Bagi orang nak tayamum, selama tidak mandi wajib, tidak mandi bagi mayat lagi, tak sempurna mandi lagi, tak sah tayamum lagi. Kadang tak masuk waktu semaya bagi. Tak masuk waktu semaya jenazah. Mana maksud dengan mandi yang wajib? Wahiyadan iaitu al-ghuslul wajib. Ha, rojok pada al-ghuslul wajib. Tapi murai qobah tu sampai yang terhiyah tu. Ha, murai qobah tu. Dan iaitu mandi yang wajib sini tu ialah al-ghuslatul ula. Basuh pada kali yang pertama. Basuhan yang pertama. Jiu rok mula-mula sekali perata tu. Hak tu hasil dah. Walaupun sunat dia kata mani 7 apa 9 ke apa pun. Ais 9 lah.
Ayat 9. Ha tu. Walau 9 pun sunat eh. Sunat aja. Sekadar-kadar hasil, sekuat-kuat hasil semani wajib, sekali jiruh yang merata banyak. Hasil dah. Tapi sunat pula lah dah berapa kali lepas tu. Ha tu. Maka apabila basuh siap kali yang pertama, sudah boleh tayamum boleh-boleh. Nampak kan? Aku tengok. Jiru tak pergi wey. Jiru dah. Ha tak apa, gosok dulu tapi jiru siap belakang dah. Tayamum lagi kan. Tayamum untuk semayang banyak. Lagi tak ada. Lagi tak ada. Boleh tayamum dah kerana masuk waktu dah. Au awit tayamum lil mayyiti. Ha atop kepada al-ghuslatul ula. Atau molek baca awit tayammumi. Ha tu. Lil mayyiti atau pada atayammum atau pada al-ghusli. Dan masuk oleh semayah jaga maya ibarat. Dan masuk oleh waktu semayah jenazah dengan sempurna tayammum bagi mayat. Kalau kita tak boleh mani, mayat ada keuzuran tak boleh sentuh air, maka tayammum mayat, tayammum bagi mayat. Ha, tak apa kan? Bila sudah tayammum dah, boleh kita kita tayammum pula. Mula tayammum ke mayat dulu. Moga nak mani tak leh. Tayammum ganti mani wajib tu. Mani wajib banyak tu. Bila tayammum ke mayat, leh kita tayammum untuk diri kita. Aku pun usah juga ni. Maka tayammum untuk nak semayang mayat. Dah tak? Boleh. Tapi nanti tayammum mayat dulu. Kalau tayammum orang hidup pula. Tu. Wa illam yukfan wa illam yukaffan. Dan sekalipun jika belum dibungkus akan dia, akan mayat. Tak ada hukum lagi? Boleh. Boleh. Tapi makruh. Makruh kita dibuat sebelum daripada dibungkus. Makruh kita, kita tayammum belum pada hukum mayat. Nanti bila mau kafir bimolak, bukuh molak dulu, barulah kita tayammum. Makruh lah. Walahiyatil masjidi. Tahiyati atau pada al atau pada atau pada itisqa. Ni ibarat kena atah ni. Wa yadkhulu waqtu salati tahiyatin masjidi. Dan masuk oleh waktu sembahyang tahiyatin masjid, menghormati masjid. Masuk tu bidukhulihi, dengan sebab masuk ke dalamnya dalam masjid. Bidukhulihi, masuk ke dalam masjid. Dengan sebab masuk dalam masjid, bolehlah masuk waktulah. Kalau kita tak masuk, tak masuk. Kalau kita masuk, baru masuk. Kalau kita masuk, baru masuk. Kalau kita belum masuk, maka belum masuk. Apa? Tahiyatul masjid. Kalau kita masuk masjid, masuklah waktu untuk solat tahiyah. Kalau kita belum masuk, maka tak belum lagi masuk waktu. Ha, duduk di kita masuk ya. Faham tak? Itu dia. Kalau itu kena tayamum dalam, dalam masjid. Ha, tayamum dalam masjid. Ha, awak ni. Allah, dia pakai naik tanah dulu. Ha, itu. Falau tayammama. Ha ni tafrek dah. Falau ni tafrek pada mafhum syarat apa panggil. Tafrek mafhum syarat dukhulul waqti, syarat dia ya. Buat gini, tafrek tafriun liqaulihi dukhulul waqti yakinan. Ha tu kait dua tu. Kait dua, syarat dengan syarat, syarat dengan mate. Tafriun liqaulihi duhu ataupun tafri'un ala kaulihi duhulul waqti yakinan. Ha tu. Tafri' di atas perkataannya, perkataan syarah duhulul waqti yakinan. Ha tu.
Tafrik situ. Syarat nak sah tayammum mesti masuk waktu dulu dengan cara yakin. Falau tayammama, kita faham di sini, maka jikalau bertayammum ia seseorang, asyaksu an mutayammim itulah. Jikalau bertayammum ia seseorang, ya tayammum syakan han keadaan ia syak, ia syakan tu han pada mustatid la tayammama, bertayammum ia dalam keadaan ragu-ragu, syakan han keadaan ia tu beragu-ragu. Iya kata iya, syak lagu mana? Syak tu fi, tak lupa pada syakan. Syak ragu-ragu fi dukhulil waqti, ragu-ragu pada masuk waktu. Masuk oleh waktu, waktu waktu salati au nawiha itulah. Waktu semayah ke umpamanya, waktu tawah. Ah, tapi tawah tak ada syak dah, moga dia duk ihram lah, dia tahu. Ah, kita ibadatlah khutbah ke masalan. Ah, tu ah kata. Syak pada masuk waktu, eh siaplah. Eh, kawai tayammum siap. Ya tayammum. Dalam tayammum tu ya syak belah-belah. Masuk dok pergi. Atau tayammum lepas tayammum siap, nanti cara tayammum tu lagi akan datang. Ya ada wakmai fardu pula tayammum. Lepas pada tayammum siap, eh masuk waktu dok pergi eh. Eh masuk dok pergi eh. Tak dok yakin ataupun zon, dok tangan syak. Apa hukum tayammum dia tu? Lam yasihha, jawab lau. Nas saya tidak sah tayammumu lam yasihha lam yasihi. Dah. Nas saya tidak sah lah oleh tayammumnya. Tayammum baginya, bagi seseorang itu asyaksi an mutayammim tu. Tak sah tayammum dia sehingga dia yakin dulu kata masuk. Eh masuk dok gian ya kata. Tayammum sudah pak. Eh masuk dok gian tayammum. Siap lah. Hei lah, masuk dah gila. Masuk dah. Oh, masuk dah. Ha, tak apa kalau gitu. Tayammum semula. Tayammum semula bukan kata bila dah lah kata, oh masuk dah. Oh, masuk dah ke? Oh, wujud alhamdulillah. Dah, tak ada alhamdulillah dah. Tayammum semula. Sebab ketika tayammum saat ni kita syok. Patu ni baru bila dah lah royak baru yakin ni. Ya tak super wuduk, wuduk tak apa. Wuduk ni kita syok, eh masuk dok gi eh. Zuhur, mi ai maya lele, ai maya lele. Lepas tu dok semaya tak leh lagi, kena yakin masuk waktu dulu. Eh lah masuk dok gi eh zuhur. Lah kata masuk dah. Oh wujud alhamdulillah, bakal maya lalu, mi ai semaya dah. Tak apa. Tak apalah wuduk. Tapi masalah tayammum tak leh wei. Ha, tayammum ni oh alhamdulillah, tak ada alhamdulillah, ada tayammum semula. Kena yakin dulu, kena tanya dulu lah masuk lagi waktu. Ha tu Allah kata masuk dah. Masuk dah. Bunyi rebel sat ni. Oh masuk dah. Alhamdulillah, pakai tayammum selalu. Ha tu tak apa, alhamdulillah. Lagi tu. Ha tayammum bila masuk waktu, yakin masuk waktu ataupun zon. Nampak tu dah. Lam jasiha tayammumu. Ha tu saya nak kata wa in sadafa annahu tayammama fil waqti sekalipun. Ha tu tidak sah. Dan sekalipun ghayah pada lam yasiha. Sekalipun jika berbetulan ia. Ha tu. Ia tayammumuhu berbetulan annahu akan bawasanya seorang tu tayammama bertayammum ia seorang fil waqti pada waktu itu, sekalipun berbetulai kata dia tu tayammum pada waktu dah, sekalipun gitu. Ah tu tak sah, tak sah juga. Supaya tak ni masuk waktu ni masuk dah. Oh wujud kalau itu tak ni kena dah kawan eh. Kawan tayammum dalam waktu dah tak ni, sekalipun lagu tu tak sah. Tak ada muslim. Muslim nak buat tak? Muslim tak buat lagi dah. Haa tu. Muslim kata apa tayammum tu?
tu. Habis tu orang suruh mari awal. Ni orang ngaji bab tayamum dah habis dah. Yang ketinggal wey. Ni nak ajar cara tayamum. Nanti siapa depan lagi ni dia ada fardu dia. Kalau nak buat wey tengok semula. Boleh dah? Tayamum pun ada lagi? Haa, tu. Apa homumung tu seling. Yang kena reti seling. Tak lebih ni gini seling. Wa in sadafa tu kita nak takdir. Wa in sadafa dan jika berbetulan ia ia fa'luhu pun tak apa atau atayammumuhu pun tak apa sah belaka tu. Fa'il bagi sadafa. Annahu tu apa? Habis. Tu tayammum dia lagi akan datanglah. Allah, riak dah sikit lebih kurang belum pada ni. Tu tak sah tayammum. Sebab apa tidak sah weh? Gana tidak sah, boleh kata tak sah. Li'annaha ni ilak pada lam yasiha. Ilak di situ. Alasai dia. Alasai. Ilak dia. Kerana apa tidak sah tayammum itu? Li'annaha kerana bahawa sonyo harajak mana? Dalai kata. Li'annaha ayit tayammuma. Kerana bahawa sonyo arti kerana bahawa so tayammum itu. Ha, gana pakai ha. Tayammum ni mu'anna ke muzakkar? Jawab kata muzakkar. Ha, gana guna annaha? Kenapa annahu lah mulat? Oh, wa annasa. Dan buat dan mendatang mu'annas iyo. Ataupun buat unnisa. Macam kita dah. Dan di mu'annas akan dia akan lapak tayammumu tu. Di mu'annas akan dia. Hukum mu'annah kan akan dia. Dengan dalilnya domeha rojok kepada atayamum. Ha tu isyarat kata atayamum tu mu'annah. Ha gana hukum mu'annah. Oh unnisa tu bi'tiba dikaunihi ibadatan. Tak ikut tu berat. Ditakniskan dia dengan di'tiba. Dengan dikira keadaannya, keadaan lapa atayamum tu. Ibadatan. I'tiba ibadat. Ibadat mu'annah ya. Tu. Tengok tu pula. Keadaan tayammum tu ibadat. Bila ibadat tu mu'anna, iktiba ibadat mu'anna. Kalau itu kalau mudakkar iktiba apa? Iktiba lapar atau iktiba amal eh? Ha. Iktiba amal. Ha tu. Yang ikut tu ibad kitab ni. Ha. Tengok kalau bila iktiba kelima, ha. Iktiba jamaah hum. Iktiba jamaah ha laba. Macam-macam. Iktiba kaum. Iktiba firqah. Dia ikut ha pula. Iktiba firqah. Jadi hum. Iktiba makna. Macam-macam. Dia duduk iktiba juga. Woy. Kalau tu sini, kita kata. Li'annaha li'anna ibadat tayammumi. Pakai awak gitu halus ni. Atas ni. Kerana bahawasanya ibadat tayammum ini. Ibadat yang ialah tayammum ni. Ha, pakai dari rojok dia sini lah. Haa. Atau ini satu jalan lagi tak apa? Au riayatan. Itu. Lil khabari. Itu. Baca riayatin boleh. Atau pada iktibari. Itu. Baca riayatin boleh. Dit ataupun riayatan tak apa? Atop kepada bos diri. Jadi ilak kepada unnisa. Atau pada mahan bo tu. Tu. Atau pada iktibari sini. Dan di mu'annah akan dia akan lapar tayammum. Bi riayatil lil khabari dengan sebab dipelihara, dijaga bagi khabar kerana dimurai akan khabar. Nak murai khabar boleh tak? Ha, boleh tak? Pakai ha rojok kepada rojok kepada tayammum tapi guna mu'annah kerana pelihara khabar. Mana? Wa huwa dan iaitu al khabar tu. Khabar dia tu ialah qauluhu taharatu. Taharatu daruratin. Maka taharatu mu'annah. Dah dah. Maka nak murai khabar sah juga. Ah, tengok tu. Ah, tu. Wa huwa dan iaitu
iaitu riayatul lil khabar tu absahu terlebih fasih ia min riayatil marji'i, lebih fasih daripada dipelihara, di dimurai, dijaga akan marji' tempat rujuk lagi. Padahal dia boleh li annaha, boleh li annahu, boleh. Kalau li annahu apa ni, pelihara jaga, jaga akan marji' tempat rujuk walaupun khabar muannah pun. Nampak dah? Tapi tapi pakai li annaha boleh panggil nak murai akan akan khabar. Ha ni afsah je kata. Ha tu kot ya, kot ya. Ha tu. Kama zakarahu ba'dul afadili wa hadha ta'lilun li kalamin musannifi lakin mahattu ta'lili qawlu wala darurata. Ha tepat ilat semutinya wala darurata tu. Ah. Ya. Tu. Ya tepat wala darurata ni ya ya minta ma min illah sebenarnya dah. Minta ma min illah. Ha kalau tengok ibarat ah. Ha tak apa. Ya katakanlah bahawasanya ibadat tayammum itu taharatu daruratin. Tayammum ni ialah taharah yang mempunyai darurah. Kesucian ataupun membersih yang nak kata ya nak taharatu daruratin, taharatu zati daruratin. Idopak. Tu. Tayammum ni ialah taharah, cara membersih. Untuk ibadat yang mempunyai darurah. Ina sang. Wai mai? Wai mai? Wai na. Wai kadi. Ha tu. Ke darurah dah. Taharatu daruratin je kecek kita dah. Apa makna darurah? Bersangatan hajat. Kepek, terkepek. Darurah syiddatul hajah. Idofak ni, idofak taharatu daruratin. Tapi kena takdim mudhaf. Taharatu taharatu zati daruratin. Zati daruratin. Ay taharatu, banyak takdir ay weh. Ibadatin zati darurah. Membersih, menyuci. Tayammum tu ialah cara darurah, cara menyuci, cara membersih untuk ibadat yang ampunya darurah. Ibadat yang mempunyai darurah je. Aduh. Kalau kita tak ada sakit demam, tak ada putus air, semaya kita ibadat darurah tak? Tak. Maka tak boleh tayammum kena wuduk. Kalau kita demam uzur atau sakit di tempat luka masalah, maka semaya kita ni nak wuduk tak boleh. Semaya kita ni ibadat yang mempunyai darurah dah. Darurah ni, darurah. Maka kena guna cara taharah lain pula. Lain pada wuduk, iaitu lah tayammum. Maka tayammum ni ibadat taharah bagi ibadat yang mempunyai darurah.
Taharah bagi ibadat yang mempunyai darurah. Kalau wuduk, taharah biasa. Panggil taharah kebiasaan. Itu ghalib kita. Kalau selama tidak darurah, tak boleh tayamum. Duk biasa nak tayamum lah ni. Tak ada apa. Tuhan sehat malam nak tayamum. Tak boleh. Kadang tak ada darurah apa. Baik. Kalau tak boleh guna air, ha, itulah barulah darurah dah kita. Tak boleh dah. Tak boleh guna air dah. Maka darurah sangat. Tayamum. Tayamum tu untuk ibadat yang darurah. Ha, tu. Maka tayamum ni ingat darurah. Ibadat taharatu daruratin. Ibadat darurah. Orang panggil cara membersih, cara menyuci untuk ibadat yang darurah je. Ha, tu. Nampak tu dah. Darurah. Lepas tu, dia kata, wala darurata qablal waqti. Dan tidak ada jenis darurah, tidak ada jenis berhajat qablan waqti. Sebelum, jadi nak kata ini, la darurata hasilatun. Tidak ada jenis darurah hasin sebelum dari waktunya. Qablal waqti, waqtiha. Sebelum daripada waktu darurah. Kalau tak sampai waktu lagi, tak hasil lagi. Gapo tak kita misal darurah lagi? Hak lain pada... Qasa jamak. Ataupun gapo lagi eh? Hak ibadat yang bahasa darurah belaka tu. Apa lagi eh? Banyak juga kalau kira dalam kaedah ni. Darurah. Kita kata darurah ni misal kita kita hidup misal darurah. Ad-darurah tubihul mahzurat. Darurah itu mengharuskan benda haram. Asalnya benda tu haram, tapi nisbah kepada kita bila terkua darurah, benda tu kita boleh buat. Boleh kita buat benda hak darurah tu. Tapi ni sebab pada kita lah. Bila darurah, boleh kita buat. Buat sekadar hasil darurah tu ya. Tu ad-darurah tuqaddaru biqadariha. Ya kedah kaedah ya pula. Ya ada kaedah ya pula. Kita berjalan dari hutan. Maka putuh makan ni. Putuh makan ni. Sehingga makan ni mati dah. Tu. Ataupun kita duk makan-makan nasi. Tu. Atau kita makan barang gapo-gapo kan dekat kawasan terjalan dah. Makan-makan terlekat di tekak kita. Nasi lekat tekak. Ha, air pun tak ada. Ha, suri Allah. Paling tengok ada jebuk erok. Tepi tusuk. Dari jebuk tu air erok pun ada lagi. Ada lagi. Oh, siap. Erok tu. Biar cang. Tu. Duk ada lagi setengah lagi. Tengok malah takut kena kecing. Air kecing. Tu dia. Air kecing pong. Air kecing pong. Kalau kira nak minum air haram. Haram. Atau minum air kecing tu pun haram tu. Kira najis. Tapi darurah dah tu untuk nak melepas nyawa kita ni. Kalau tak capai gapo-gapo benda hok cai, tentulah lekat-lekat mungkin harus mati lah. Kita rasa diri kena berlalu dengan benda apa air apa-apa ke apa. Ha tu. Nampak arak. Maka arak tu boleh minum tak? Jawab kata boleh. Asalnya haram benda, tapi ni sebab kepada kita ketika darurah tu boleh kita buat. Minum kadar mana? Kadar mana usling? Minum kadar mana? Kadar pelalu barang tu lah. Lama tak habis. Tegak tu. Ada lagi?
habis lalu. Tak leh, tak leh. Ad-darurah tuqaddaru biqadariha. Pada tu lama tu ada lagi habis lalu glu tak leh dah. Ya sekadap lalu tu ya. Dan sudah. Tiba-tiba kita ni nak musafir, kita kata, "Eh, aku ni wak makan ni banyak ni. Tagi air ada sikit ya ni. Air ada sikit. Air nak cedeh. Makan ni banyak. Tagi bila makan, tagi lekat tekak cakap pasal ke? Air tak padah ni. Minum agak belah-belah. Boleh ke tak? Eh? Ataupun duk makan tak ada lekat tekak lagi minum agak lalu belah-belah ya tak? Minum agak belah-belah, minum agak belah-belah. Nak bila lalu sedap sikit. Tagi lekat tekak memang kata. Kalau lekat kena makan juga. Baik makan lalu belah-belah. Untuk lalu. Boleh tak tu? Tak leh. Kerana tak sampai waktu darurah lagi. Wala darurah taqabla waktiha. Tidak ada darurah sebelum pada waktunya. Tak panggil darurah lagi kalau tak sampai waktu yang lagi. Boleh ke lagu tu? Tak boleh. Minum arak tu minuman teka darurah je. Dan tidak ada jenis darurah sebelum pada waktu. Bila kat orang mati dulu. Tu. Nawak takde makan bila-bila yang kata tagi dan lekat tekak pun kena minum juga. Baik aku minum gila selalu. Tak boleh. Kerana tidak ada darurah sebelum daripada waktu. Begitu juga tayamum ibadat taharah darurah. Taharah untuk ibadat yang dikerjakan dengan cara darurah saja. Maka kalau tak sampai waktu yang lagi, tak sah lagi tayamum. Kalau tak sampai waktu darurah lagi orang panggil. Wala darurata qablal waqti. Ni orang panggil jumlah ni, jumlah tu min tamamin illah. Jumlah ni nak sempena illat li'annaha. Sebenar ilat li'annaha. Itu dia. Kalau turut syarah kita, Imam Matari kata, jumlah sebenar wala darurah tu ilat. Ilat sungutinya bukan li'annaha tu. Ilat sunguti bagi tidak sahnya, la darurata tu. Dia kata, sebab apa tidak sah tayamum? Kerana darurah, tidak ada darurah sebelum daripada waktu. Tu haksum ilat dia kata. Tu ilat sungguti, tempat ilat yang situ. Tu turut musannah kita, turut syarat Imam Syaromli, li'annaha itulah ilat. Kalau li'annaha ilat, la darurata min tamamin ilat. Nak sempena ilat li'annaha aja. Tapi tu Imam Matari dia kata, tempat ilatnya nampak di wala darurata tu. Kita nampak juga tu Imam Matari. Tu. Kenapa? Tidak sah tayamum. Sebab apa tak sah? Kerana tayamum tu taharah darurah. Kau dah tu tak hasil ilat lagi. Kau dah tu. Kalau kau dah tu lah. Tak sah tayamum. Kerana tayamum tu taharah darurah. Tu. Tapi kalau kacau. Tidak sah tayamum. Kerana tidak ada darurah sebelum daripada waktu. Nampak kot ni. Nampak kot ilat ni. Ni tak apa waktu lagi. Tak sah lah. Tak ada darurah sebelum daripada waktu. Nampak juga. Tu kemudian kata sekat tu dulu watolabu. Kena tuntut cari air juga barulah sah tayamum. Kalau tak cari tak sah, kena cari dulu. Cari dulu tak jumpa barulah kita tayamum. Tu masalah orang hak tayamum kerana luput air. Luput air. Sabi ya wa ini taja ilai jika berhajat kepada cari. Berarti kalau ia tayamum kerana ia uzur, ai dok ada tapi yang tepuk ai tak leh. Hak tu ia tayamum, ia tak berhajat kepada cari, ia ada ai dah, cuma ia tayamum kerana uzur. Hak tu tak ada pakai syarat ni. Kalau tayamum untuk uzur tu ia tak ada guna kerana tak nak cari dah ya munggu. Kalau cari pun saja munggu sakit ni nak buat apa boleh. Tu. Maka syarat yang kedua ni khas kepada mereka yang tayamum kerana ketiadaan air. Air tak ada. Air luput. Air habis. Kita kata.
wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wasallam. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa'u wa qalbin la yashaa wa 'amalin la yurba'u du'a'in la yustajab. Nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi. Walhamdulillahirabbil alamin. Ya Rabbana i'tarafna bi annana i'tarafna wa annana asrabna 'ala ladha ashrabna. واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخواني والسائر خلاني أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع من ربي أسمى فضلا وجودا من